Halo, nama saya TC. Saya dari satu pekan yang kecil dari Kuomusan, Kelantan. Company saya ialah GM Plater Parts dan Bahan. Syarikat kami ialah satu sebuah syarikat yang menjual alat-alat ganti kendera berat seperti excavator, bulldozer dan backhoe loader. Sebab-sebab customer kita pilih syarikat kami pasal kenara, syarikat kami adalah sebuah syarikat yang berpengalaman 30 tahun. Okay, sejak ayah saya lagi sampai sekarang. Jadi kita punya pengalaman, lepas tu kita nak tahu kualiti-kualiti produk kita yang jual, mesti nak kualiti yang bagus, lepas tu boleh memberikan customer kita sebagai satu confidence yang baik. Sekarang kita ada bisnes lain yang baru. Okay, kita nak memastikan semua servis-servis kita dan produk-produk kami bagi pelanggan kami yang memang sudah berkualiti dan servis yang bagus untuk customer kami. Jadi sekarang kita ada buat satu bisnes yang baru untuk menambahkan servis kita kepada pelanggan kami untuk meninggikan servis kami untuk pelanggan kita.